Adakah anda takut berkayuh pada jarak yang jauh disebabkan oleh kekejangan otot atau kramp? Saksikan video ini, anda akan dapat mengatasinya selama-lamanya. Wow! Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda mungkin takut berkayuh pada jarak yang jauh, 100 km, century ride, 300, outdex dan sebagainya. Jadi, kali ini saya akan berkongsi apa yang saya tahu dan mengikut pengalaman saya. Ada 3 tip untuk anda. Tip yang pertama ialah anda perlukan salt stick, iaitu electrolyte. Ini mungkin berbentuk sementara, mungkin lama-kelamaan apabila anda telah berkayuh beratus ataupun beribu kilometer dan badan anda sudah biasa, anda tidak perlukan salt stick ini lagi. Tapi berdasarkan pada pengalaman saya menyertai acara marathon, duathlon dan acara-acara yang ekstrim, saya memerlukan salt stick sebab kandungan garam ataupun sodium ataupun electrolyte dalam badan saya tidak mencukupi. Jadi saya memerlukan suplemen untuk sementara waktu. Tapi kelamaan-kelamaan insya-Allah mungkin anda tidak perlukan lagi. Jadi salt stick ini boleh dibeli di Shopee dengan harga RM19 dan sebagainya, ataupun di mana-mana kadang-kadang bila ada acara perlumbaan, basikal, larian dan sebagainya, ada dijual juga di expo mereka. Jadi anda mungkin memerlukan salt stick ini. Salt stick ini saya cadangkan berbentuk tablet, iaitu fast chew, di mana anda boleh berkunyah sebelum beberapa minit memulakan perlumbaan ataupun berkayuh, dan anda perlu mengambil setiap 15 hingga 30 minit. Tapi untuk kayuhan saya sarankan hanya setiap 30 minit saja mencukupi. Anda boleh berkunyah semasa anda berkayuh. Ada juga yang mencadangkan bahawa electrolyte ini boleh diambil daripada 100+. Tapi saya tak galakkan sangat dengan 100+ ini sebab kandungan gulanya amat-amat tinggi, dan juga 100+ ini selalunya ada gas ataupun berkarbonat. Jadi air minuman yang berkarbonat ni saya tak galakkan semasa ataupun sebelum berkayuh. Kalau nak diambil 100+ ini selepas berkayuh, itu terpulang pada anda. Tetapi semasa ataupun sebelum berkayuh, saya tak galakkan mengambil 100+. Jadi 100+ ini pun kadang-kadang membuat perut anda rasa kembung dan selepas itu anda tidak boleh makan lagi seperti biasa. Jadi saya tak galakkan mengambil 100+, saya lebih galakkan mengambil salt stick sebab ia adalah tablet dan ia dapat serasi dengan badan anda. Jadi kedua, tip yang kedua ialah anda tidak perlu stretching seperti acara larian ataupun marathon di mana anda perlu stretching berlebihan. Lihat klip ini. Pernah tak sepanjang pengalaman anda, anda menonton di televisyen ataupun anda menyaksikan dalam acara-acara perlumbaan basikal di mana pro cyclist ni ataupun pelumba basikal profesional ni membuat stretching yang berlebihan. Seperti begini, seperti begini, begini. Pernah tak anda lihat pro cyclist buat begitu? Sebenarnya, kalau kita tengok di televisyen pun, dalam acara yang besar-besar seperti Giro di Italia, seperti di Litua di France dan sebagainya, anda jarang melihat pro cyclist buat stretching. Sebab apa yang diperlukan ialah lebih kepada warm up. Dan istimewa pun sukan berbasikal ni ialah anda boleh buat stretching di atas basikal itu sendiri. Lurus, tekankan kaki anda di atas pedal. Itulah cara anda dapat stretching. Ketiga ialah di mana anda boleh memakai tight compression. Okey, iaitu jenama yang paling saya minati ialah 2XU. Dahulunya pada permulaan saya seperti anda, novice ataupun amatur, di mana kita menghadapi masalah kekejangan ini, jadi kita boleh cuba memakai tight dulu. Lama-kelamaan apabila otot anda, apabila anda sudah cukup berlatih, anda mungkin tidak perlukan tight ini. Tapi untuk sementara waktu ini, sebab dalam beberapa bulan ataupun beberapa tahun ini, mungkin anda boleh cuba memakai tight ini sebab tight ini mempunyai tekanan pada bahagian kaki anda dan ini mengurangkan sedikit kekejangan otot anda. Sebab apabila anda berkayuh, anda berlari, di mana otot-otot bahagian kaki ini bekerja lebih keras. Jadi dengan adanya compression ini, dia dapat memberikan tekanan. Jadi bahagian badan anda tidaklah banyak yang bergerak, banyak yang bekerja keras. Jadi ia mengurangkan kemungkinan untuk anda mendapat kekejangan otot ini ataupun kramp ini. Jadi anda boleh cuba untuk memakai compression tight ini, dan jenama yang saya suka ialah 2XU. Jadi selalunya bila saya menyertai perlawanan ataupun saya menyertai pertandingan, saya mungkin akan memakai compression tight ini.
Tapi lama-kelamaan saya tidak perlu lagi makannya. Jadi itulah saja tiga tip daripada saya, iaitu pertama ialah anda perlu mengambil short stick. Kedua ialah anda boleh buat stretching di atas basikal. Saya telah tunjukkan tadi caranya. Ketiga ialah anda boleh pakai tight. Ini mungkin, pakai tight ini mungkin sementara. Lama-kelamaan anda mungkin tidak perlukan lagi. Dan ada di antara mereka akan terus memakainya. Sebab ada yang ingin menutup aurat, jika tak style, tak macam pro dan sebagainya, itu terpulang pada anda. Anda mungkin tidak perlu untuk memakai tight ini lagi. Malah ketiga tip ini mungkin anda tidak perlukan lagi apabila anda sudah cukup berlatihan dan badan anda, kaki anda sudah padu, sudah mantap dan anda tidak perlukan lagi. Jadi ini tip saya untuk novice dan amatur. Jadi itu sekian saja perkongsian daripada saya. Tolong share, like, komen dan yang penting sekali ialah subscribe. Ini akan memberikan saya motivasi dan inspirasi untuk saya terus berkongsi lagi. Dan otai-otai di sana, jika anda punya idea yang lebih baik, tip yang lebih baik, silalah berkongsi. Dan saya hanyalah berkongsi apa yang saya tahu. Mungkin juga saya boleh belajar daripada anda. Sila berkongsi, sila komen. Terima kasih kerana menonton ini. Semoga berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.